Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum, apa khabar semua? Jadi hari ni kita nak sembang sikit tentang apa yang berlaku kat Malaysia lah, iaitu bila harga kereta elektrik ni nak jadi mampu milik. Sebab itulah dia yang menyebabkan ataupun yang akan menentukan sama ada kita akan berminat untuk beli kereta elektrik ataupun sama ada kita boleh beli kereta elektrik atau tidak. Minat mungkin minat, tapi kalau harga tak ngam, tak ada nak buat apa kan. So ni ada dua slide yang saya nak tunjuk sini sikit tadi. Tapi sebelum tu, Matin, close the door. Close the door, please. So, kita nak tengok sikit beberapa berita daripada luar sebelum kita sambung ke cerita yang inilah. Sana. Sat. Ini kalut sikit lah. Kalut sikit. Tak kena buat apa. Jadi berita pertama kita hari ini ialah mengenai Chevrolet Silverado semalam yang ditayangkan oleh General Motors. Jadi Chevrolet Silverado EV yang ditunjukkan oleh General Motors ni sold out dalam masa 12 minit. Jadi untuk first edition ni selalunya yang paling mahal lah. Jadi sold out lah dalam tempoh 12 minit sahaja. So ini adalah satu benda yang tak tahu, sebenarnya kita tak tahu banyak mana jumlah kenderaan yang dia tawarkan dalam apa dia panggil first edition ni. So mungkin ada 10 unit ke, ada berapa unit ke kan, kita tak tahulah. Tapi yang pastinya dia dah berjaya untuk jual semualah kan, dijual semua. Jadi kat sini dia tak beritahu berapa, cuma dia beritahu kata harga untuk inilah $105,000. Walaupun kita tak tahu berapa unit ada ke apa ke, tapi dalam masa 12 minit lah habis jual, kira terror jugalah. Walaupun kira 100 unit 12 minit pun terror lah, kalau 1000 unit lagi terror lah kan. Dan apa pun, ini menunjukkan bahawa permintaan untuk kereta elektrik tu dah sampai lah ke Amerika. Walaupun tadi saya dah nampak ada satu survey kata Americans tak mau kereta elektrik, katanya dalam yang untuk kereta, kalau dia pernah kena ganti kereta lah kan. Sekejap saya tunjuk kat mana dah. Apa atau buat study tadi. Ni dia kat Yahoo. Deloitte Global Survey. So ni dekat US, dia kata consumer preference for next vehicle type . So dia tunjuk bahawa 65% mahu enjin minyak lah, enjin petrol ataupun diesel. Kemudian 17% nak hybrid. Yang secongek ni nak plug-in hybrid, dan ni yang bateri. Kita di Asia Tenggara 66% mau petrol atau diesel, 15% mau hybrid, 11% mau plug-in hybrid, dan bakinya mau kereta elektrik. Di India lebih rendah, 58, 21, 10. Di China 58 sama dengan India, tapi jumlah peminat kereta bateri elektrik meningkat dari 17% kat sini. Di Germany dalam cecah 15%, masih lagi separuh mahukan kereta petrol atau diesel. Di Jepun sebenarnya peminat kereta petrol atau diesel ni dah rendah, tapi dia peminat hybrid dengan plug-in hybrid. Dia punya peminat untuk kereta elektrik dia masih lagi lebih rendah daripada China dan Germany lah, hanya pada dekat 11. Republic of Korea ni ada tinggi lah peminat untuk kereta bateri elektrik, 37% mahukan petrol atau diesel. Hybrid, plug-in hybrid kurang minat. Dia pun minat hybrid biasa ataupun kereta elektrik. So itu satu satu maklumat yang kira menarik kan. Nampak kitanya dekat setengah tempat akan bergerak lebih cepat lah. Macam Germany ni semua dah masuk 15%, China, Japan, Korea ni dia akan gerak laju lah dia punya pasaran dia tu. Jadi daripada sini dia probably 6-7 tahun nak sampai 70-80% lah. Mungkin ataupun
paling-paling tidak pun 2025 depan ni semua boleh cecah 50% dah lah. China, Germany, Japan, Republic of Korea ni rasanya lebih cepat lagi. Tapi persoalannya sama ada syarikat-syarikat kereta di Korea ada kapasiti tak nak menghasilkan kereta elektrik. Tu cerita dalam ni kan. Sorry, pergi tunjuk benda lain. Ni dia tadi survey lah. Alhamdulillah, aku tunjuk benda lain. Survey yang dilakukan oleh Deloitte ni tadi menunjukkan inilah dia punya carta dia. 69% mahukan masih lagi gasoline lah, ataupun petrol ataupun diesel. 66% di Asia Tenggara ni kita kita okey dengan hybrid, plug-in hybrid. Kita numbers agak tinggi jugalah kalau banding dengan orang lain ni, kita agak tinggi je lah. So hybrid dengan plug-in hybrid ada harapan lah, next 4-5 years masih lagi boleh jual. Bateri elektrik ni okey, takat lebih kurang lah dengan US ni, mungkin kita lebih sikit lah. Dengan India pun kita mungkin lebih sikit lah. Kat US ni saya kira faktor mungkin pasal negara dia besar kan, jadi dia orang travel jauh. So mungkin range anxiety could be an issue dekat US. Southeast Asia, kita pasal kereta tak ada yang kita boleh mampu milik lagi, so kita tak ingin nak tengok. India pun sama. Di China sebab kerajaan dia sokong banyak lah dengan cukai, pelepasan cukai dan subsidi, jadi minat dia tinggi. Di Germany ni secara semula jadi, saya rasa disebabkan cukai-cukai juga membuatkan mungkin kempen dah lama, jadi mungkin orang memang just rasa berminat dengan kereta elektrik sebab memang kereta elektrik rasa lebih refine lah dan they can afford it. So dia dah start nampak kereta tu dan dia start mau lah. Di Japan pun dia punya peminat dia tinggi juga, 11% lah. Terutama di Japan, dia orang dah jatuh teruk lah peminat untuk kereta diesel dan petrol ni. Dia orang nak hybrid banyak ataupun plug-in hybrid. So hybrid dengan plug-in hybrid ni memang satu cara yang senang untuk jimatkan penggunaan minyak lah. Dan Republic of Korea, dia orang lebih tinggi minat ni kereta elektrik. Saya tak faham ini kenapa berbeza. Tak kata nak kata the Korean government bagi banyak sangat subsidi apa pun tidak. Saya mungkin because publicity tentang Hyundai dengan Kia punya produk elektrik agak cemerlang, jadi dia orang mungkin berminat lah kat situ kan lah. Waalaikumsalam. Printing. Kalau Filman belaka jual EV, abang beli tak? Kalau harga Proton Saga, kita belilah ramai-ramai. Kalau harga Iris pun masih boleh sembang lagi lah kan? Anything bawah harga MyV ke bawah ke, boleh sembang sangat lah kan? Kalau sampai harga Activa tu boleh sembang lagi. Dia janji harga-harga Proton Prodo ni kita kautim boleh settle lah kan? Kalau harga mahal macam cerita lah, letih sikit lah. Hybrid ni best dapat dua-dua teknologi dengan elektrik, tapi kos dia tinggi jugalah lah ke tuan. Ya, dia masalah hybrid ni kos dia tinggi lah pasal dia kena ada dua-dua. Tu masalah utama hybrid ialah kos dia tinggi dan maintenance juga. Maintenance dua-dua benda. Jadi fikir sendiri lah sama macam mana keadaan dia. Itu yang menjadi masalah kenapa hybrid ni lah. Tapi untuk menjimat minyak, penggunaan minyak memang terbaik. Dia punya maintenance sama macam kereta petrol. Pasal dia punya barang elektrik, dia tak perlu buat apa sangat. Dia yang kereta enjin petrol tu nak kena servis 10,000 km juga macam biasa. So dia punya servis interval sama dan cost servis dia could be sama, maybe slightly cheaper pasal selalu enjin kecil, so minyak mungkin guna kurang sikit benda macam tu lah. Cuma bila hari-hari punya penggunaan memang jimat minyak. Kalau you bawa Honda City Hybrid yang generasi lama ataupun yang generasi baru, setengah owner kata 800 km, 900 km memang boleh dapat satu tank. Saya dapat, saya kata masa saya buat saya dapat 700 lebih. Saya dah rasa okey dah. Tapi owner kata kalau you biasa bawa 800-900 memang senang-senang satu tank. Dan tank ni tank kecil bukan tank besar. Okey, US dah banyak charging network, tapi masalahnya negeri dia, scale dia kita macam susah sikit nak comprehend lah. Maksudnya kalau daripada New York nak pergi ke Los Angeles itu makan masa 3 hari kot nak drive. Macam kita nak drive pergi ke Laos mungkin. Mungkin ke Laos, mungkin nak masuk China dah. So kalau for Americans apparently 4 hour drive tu kira biasa. Nak pergi jumpa kawan ke, nak pergi event ke, 4 hours of driving to get somewhere is normal. Kita 4 hours of driving tu kira something yang kita plan jugalah kan. Tak ada lah kita tiba-tiba kawan call kan nak pergi, boleh pergi 4 jam. Tak ada lah. 4 jam tu kena rancang lah kan.
mau cerita paling-paling tidak pun 2 minggu ke kan, seminggu ke, nak kena plan jugalah. Tapi macam American dia memang biasa 80,000 ke bawah kereta elektrik, saya rasa jalan lah, settle lah, tak ada masalah lah. Terus lah pihak panjang lah kan. So, okay, Muhammad Amiruddin tanya, tak apa, kita cerita lagi sekali. Jadi kalau kereta petrol, kira road tax berdasarkan sisi kereta. Kalau kereta elektrik, road tax macam mana? Dia kira motor output, kilowatt, berapa kilowatt. Cara pengiraan kilowatt tu dia samakan hampir-hampir macam power output untuk kereta yang enjin NA. So sebagai contoh, ini bukan saya kata tu, tapi bila kita tengok dia punya kiraan dia lah, bila kita tengok kiraan dia, jumlah yang kita kena bayar, dia akan sama lebih kurang macam kereta NA dengan same power output ataupun similar power output. Jadi maksudnya kalau you beli Polestar 2 ataupun Tesla Model 3 dual motor, dua-dua ni ada lebih kurang 300 lebih sikit, 300 lebih sikit kuasa kilowatt lah. Jadi 300 lebih sikit kilowatt tu dia sama dengan 400 horsepower. Jadi kalau nak dapat 400 horsepower, engine NA nak kena lebih kurang at least lah macam 3.5-4 liter macam tu kan. So untuk dapat macam tu, pasal engine NA ni typically kalau you boleh dapat 100 horsepower per liter, kira terror lah. So it's like a high performance nya, apa nama tu, dia macam rendah sikit daripada NA punya capacity. So kalau kata nak dapat 400 horsepower, you probably kena ada 4.5 liter. Road tax yang you bayar untuk kereta elektrik ni lebih kurang dalam 3.5 liter punya road tax. Tapi masalah dia sekarang, kereta 2 liter pun boleh generate sampai 400 horsepower macam Mercedes punya A45 AMG kan, yang tu pun dekat horsepower macam tu juga. But of course dia bayar road tax 2 liter lah pasal dia turbo. So tu yang ramai orang kata tak patut nak. But then memang power output banyak tau kereta-kereta tu. So I don't know, you nak kata fair ke tak fair, kereta-kereta tu pun kereta mewah kan. So kalau you nak kata dia tak fair, dia memang murah sikit daripada road tax equivalent ICE kalau NA. So nampak macam okay lah, ada a bit of a discount lah. But maybe you could do better, you know, pasal sekarang ni kita nak cuba encourage more people pakai EV kan. So 3.5 liter punya road tax masih lagi berpeluh jugalah nak bayar kan. So itulah cerita dia. So dekat US dia orang banyak memang suka tinkering . So dia memang pandai. Tu antara sebab kenapa dekat US dia pun banyak boleh buat benda-benda macam ni ialah sebab dia di Amerika Syarikat masih lagi dia orang ada seni perusahaan, industrial arts. Kalau kita ingat lah, umur-umur macam saya ni pun tak merasa dah seni perusahaan. Saya ingat tahun saya masuk form 1 di sekolah Badlishah di Kulim, ada lagi seni perusahaan. Lepas pada tu saya tak pasti dah, pasal saya pindah pi ke Jenan, dan di Jenan tak ada seni perusahaan. Jadi saya merasa 2-3 bulan je seni perusahaan, dan memang saya rasa syok seni perusahaan ni, pasal kita belajar macam-macam lah, campur dengan tukang kayu lah apa semua. Tapi saya tak tahu lah di penyudahnya kurikulum dia macam mana kalau sampai form 3 kan. Tapi saya dapat merasa sikit lah, dan saya rasa itu antara benda yang kalau kat US dia orang belajar welding, tukang besi, tukang kayu, semua dia belajar. Jadi kalau apa-apa di rumah sikit-sikit boleh buat lah sendiri, dan kalau you nak kerja pun senang lah, benda-benda basic-basic ni semua boleh buat lah. Tinggal nak keluar kata nak belajar nak buat kerja welding tu, kena sambung sikit lah, pergi buat sertifikat lah, dapatkan sijil welding lah supaya betul cara kita buat. Tapi dah reti nak pakai alat semua lah, basic-basic semua dah reti. So kat sana tu pasal dia banyak boleh buat benda-benda macam ni. Kita sayang di Malaysia ni kita dah tinggalkan vocational seolah-olah dia sistem pendidikan second class, padahal sebenarnya benda-benda yang vocational ni yang akan membolehkan negara kita bergerak ke depan. Kena ada dua aliran sebenarnya. Saya nak cerita tak usah nak belagak sangat, nak akademik saja. Hampak suara jadi macam bebal lagu tu kan. Duk ingat akademik. Dah. Vocationally penting. Penting sebenarnya untuk negara, untuk kita sebagai manusia, macam-macam. Pasal kita kalau aircon kat rumah rosak, kena panggil orang yang pergi belajar buat aircon. Dia betul belajar vocational lah. Pipe sumbat ke, pipe bocok, pipe pecah, panggil siapa. Semua tu orang yang belajar vocational. Nak pasang grill, panggil orang yang reti welding. Semua tu belajar vocational. Tapi duk belagak macam kuno-kuno vocational second class. Dia kutu belajar vocational, buat boat fiberglass jadi jutawan. Buka kilang besi, pandai bertukar jadi jutawan. Cerita belajar kerja bank, makan gaji 3,000, 4,000, duk tangtu juga. Dia ada berniaga dengan vocational. Nampak?
So kita silap kita kat situ lah. Antara silap kita dia sorry dia melalut. Aku ni suka melalut sikit lah benar macam ni. Maxus G10 2022 di Malaysia, wajah baru ada logo Maxus China. Okay. Dari 3 pedal ke 2 pedal My EV jadi 1 pedal driving. Macam memang 1 pedal driving terbaik. Saya paling suka 1 pedal driving. Cukup terbaik. Kalau dia punya algoritma memang ngam lah, memang terbaik. Polestar 2 Tesla Model 3 algoritma 1 pedal driving dia terbaik. Memang kalau kita rancang sikit, kita tak payah pakai brake langsung, kena lepas highway sikit minyak ataupun throttle, dan penghujung tu tangkap dia punya regen braking tu cepat sikit, dia memang boleh tangkap sampai kereta berhenti. It's a very nice algorithm in the Tesla. Dia macam a bit more sensitive tu kalau lift off laju, dia lagi kuat sikit tangkap. Kalau yang Volvo pun, Polestar tu pun sama, tapi dia mungkin tangkap betul tak berapa kuat macam Tesla. Ni all about philosophy lah. So at the end, it will still both stop completely. Tapi untuk Volvo tu dia macam makan masa sikit jauh lah. So mungkin it's a factor of how much energy the regen boleh recapture, boleh tembak ke bateri, or maybe there are some other issues lah, saya tak pasti. Tapi memang saya suka sangat apa nama tu, saya suka sangat regen braking dan single pedal operation ni. Abang Syam pun Elana SMK SV. Ya, Malaysia kan, saya 83 masuk dan form 1 je tahun 83. Kalau tidak 83 87 lah. So 83. Dashcam Kulim tak tangka hang Malaysia juga noh. Alhamdulillah. Lah geng. Sebelum tu Tengku Malik ya kot hang noh. Dashcam hang mesti Tengku Malik kan. Tengku Malik di Malaysia ha. Ke hang sekolah dekat lain. Mana sekarang punya geng apa kah? Melalut mudah betul, tak tahulah betul tak betul, tapi aku melalut lah. Orang kata harga bateri EV mahal, hampir separuh atau sepertiga harga kereta. Memang kalau kita tengok carta yang saya pernah tunjuk sebelum ni, dalam kita tengok, saya cari balik . Ada dua carta yang saya jumpa. Yang satu Monroe Associate ni . Okay, so kita tengok inilah, senang cerita. Dia lebih kurang je. Yang lagi satu tu tunjuk kata 50% dengan 16%. Tapi yang ni 51% dan 18%. So ini basically cost interior. Saat-saat lah, tunggu saya bagi dua saat. Makan dulu tak? Makan dulu. Sorry. Ada orang nak keluar. Ada kucing nak keluar. Dia duduk sembang kita tu, benda nak keluar pula. Okay. So, interior 24%. Exterior 25%. Ini untuk ICE . Electronic 18%. Chassis 15%. Jadi, kenapa kita tengok harga ICE elektrik ni dia lebih rendah kos dia? Interior 9%. Exterior 16%. Electronic 14%, chassis 9%. Kenapa dia lebih rendah? Sebab ni tinggi. Kalau dia bagi sama dengan hak ni, beza cost dia jadi berapa? 51 minus 18, 33%. Pengsan, mati tak boleh nak jual. So dia kurangkan dia punya percentage ni lah kan? Pasal ni sangat tinggi, dia kena kurang lah. Nak bagi kurang apa, but in terms of percentage lah kan? Mungkin the cost is actually the same, tapi saya rasa dia orang memang kena cut cost kat sini. So they try to cut cost kat sini sebab this one is so high. So macam interior ni 9 dengan 24 sure dah cut costnya. Kalau yang chassis 9 to 15 tu mungkin it's just nisbah punya cerita. Yang ni pun elektronik ni saya rasa macam yang EV punya lagi mahal, tapi tak tahulah, mungkin sebenarnya ECU untuk engine tu lagi mahal daripada power control unit untuk motor kan. Saya pun tak tahu, mungkin betul memang lagi murah. Macam body exterior tu banyak company EV, kalau you tengok Tesla pun dia orang macam tak spend so much money nak bagi interior tu fancy. You tengok Tesla Model 3 body dia clean, dia tak ada banyak cladding lah, macam apa lah apa nak bagi fancy, tak ada.
So I think is the neat design, the simple design tu ada dua sebab lah. Pasal satu aerodynamic, dia tak suka ada macam-macam lekuk apa semua. Dan yang kedua pasal cost lah. So you bagi body tu paling clean, paling smooth, paling tak ada banyak merepek dengan line tu ni, dia lebih mudah nak produce, dan dia lebih aerodynamic, dan of course jimat lah. Tu dia cerita tentang cost lah. So sekarang ni dekat 51%. Ini tak silap saya ni tahun bila punya ni? Tahun 2019 kah? Mungkin 2019 ni ya. Kalau you nak tengok ni, you kena pergi Monroe Associates lah. Dia punya website dia dengan YouTube channel dia macam-macam. Go into very much detail. You pergi tengok kat sana. So sekarang ni at 51% ni mungkin tahun 2018-19 kot saya rasa slide ni. Jadi sekarang kalau 2018-19 so daripada 2018-19 daripada turun tau, daripada 200 lebih sampai sekarang 2021 dah bawah pada 200 lebih dah, depending on mana price you tanya lah. Ni kat sini tengok 2020 dah 137, 2018 tu 181. So drop ni banyak. Nampak ni sama Statista dengan yang ni, Ars Technica ni lebih kurang sama dia punya jadual dia. So kalau kita tengok kata jadual tadi tahun 2018 punya, 2021 katanya dah hampir lagi dekat dengan $100 dah, tinggal $105, $110 lebih kurang macam tu lah. So daripada 181 turun jadi 105, tu banyak tak beza dia? Kata 105 sekarang, kata 110 lah, kita kata cian lah 110. Bahagi berapa tadi? 181. So harga dah drop 40%, kan? Dah jatuh 40%. Katalah kita main jadual ni tadi ya, let's assume that the car price is $100,000. Okay, senal, bagi senal $100,000. Okay, jadi kalau dulu $100,000, yang ni 51 means is $51,000 lah, betul ya? So kalau dia dah drop 40%, dia jadi $60,000 kat sini. So dah drop dah. So kalau tadi beza dekat sini kita tengok, walaupun dia sama, kita tengok beza ni tadi 32%, dia dah kampui dah beza dia. Kalau kita assume ni semua actually sama, but in terms of percentage dia lain, kan? Chassis ni sebenarnya cost sama, cost sama, cost sama, cost sama. So perbezaan harga dia ialah 51 tolak 18, then it's what? 33%. Kalau jatuh drop tu dah 40% plus, dia dah jatuh bawah lagi pada kos kereta ICE. So itu congak kasar dia lah. Vocational memang terbaik. Saya pun dari vocational, macam-macam boleh buat, tak macam student sekarang. Exactamundo. Penting sangat vocational punya education ni. Saya dah cubalah, tak kena saya jumpa orang-orang yang dalam kementerian. Saya akan sebut vocational penting sangat, vocational penting sangat, vocational penting sangat. Tapi kadang-kadang, yalah, kita ni siapa? Saya bukan ada apa nama, background education punya policy ke apa ke kan. Jadi kita cakap tu atas pendapat kita lah. Tapi saya rasa penting kita ulang-ulang cakap benda yang sama, supaya pendapat kita tu selalu kerap dia dengar. Dan benda ni biasalah, macam anything about PR ataupun marketing ataupun campaign ni, dia ulang-ulang-ulang banyak kali. Lama-lama orang dengar, orang dah biasa dengan message tu, lebih senang kita nak push benda tu. Masalahnya akademik pun tak nombor satu juga. Adakah darjah 3 hampa piajak imbuhan dekat budak-budak darjah 3? Peraturan macam mana nak buat imbuhan bahasa Melayu? Weh, hampa nak suruh dia jadi pakar bahasa ke apa? Han tengok dekat Norway tu sampai darjah 4 pun tak ada homework lagi. Belajar jadi orang dulu barulah nak belajar benda-benda tu semua. Zaman aku tu form 3 baru belajar imbuhan, cikgu Sofiah tarik telinga. Kalau tak ingat. Ni darjah 3 aku tengok terkejut. Darjah 3 belajar imbuhan, pening kepala apa ni? Kan?
So kadang-kadang apa yang diajar tu macam tak penting lah pada saya, kan? You need to learn communication English lah. Masuk form 4, form 5 boleh cerita lah imbuhan apa semua tu. But before that kita kena ajar poetry, puisi, kecantikan bahasa kita supaya kita sayang kat bahasa kita. Ni hang awal-awal dah torture budak-budak tu dengan bahasa, dia tak suka lah bahasa dia. Hang torture dia tak kena ingat peraturan i, an, ke, an apa mengkan, pengsan. Menkan, pening. Saya tengok kita punya cara tu, apa yang kita nak ajar tu pun terlalu fokus kepada benda-benda nitty-gritty yang tak penting. Tengok dekat Jepun, dia budak-budak dia kena basuh toilet sendiri, hidang makan, dia ajak jadi orang dulu. Dah ajak jadi orang, baru boleh ajak benda-benda ilmiah ni. Dah jadi orang, dah ada adab, baru boleh ajak benda-benda ilmiah. Sama dekat Norway, apa semua yang kita tengok keputusan bagus kan. Wow, sistem persekolahan terbaik semua dekat belah-belah Scandinavia kan. Semua jenis tak ada homework. Budak-budak main sekolah nak belajar berkawan, nak belajar jadi orang dulu. Lepas dah jadi orang boleh ajak benda-benda ilmiah. Ni kita tak sibuk daripada ajar satu tak belajar benda ilmiah dulu, sampai form 5 tak ajak lagi macam nak jadi orang. Tu kelak tak jadi orang. Belagak tak pasal-pasal, tak boleh berlembut dengan orang, cakap kasar. Semua ni masalah. Oh, tanya saya, saya nak yang hybrid lah. Pasal dia jimat lah kan. Tak tahu harga macam mana. Kalau harga dia pun cantik, lagi terbaik lah. Kalau tanya saya lah, saya nak yang hybrid ni yang belum, baru nak keluar ni. Tak lama sikit lagi keluar. Brother Syamsul ada grup channel FTV? Tak ada lah. Nanti mungkin saya kena start kot satu grup Telegram. Boleh, nanti kalau ada saya sharekan kat situ. So seterusnya kita pergi sikit ni, ada cerita kedua ni, iaitu Hyundai. Jadi minggu lepas kita ada cakap tentang berita daripada Business Korea and the Korea Economic Daily ya. So dalam suara abang depan ni, dia kata automaker decision to close its R&D department. So ini dia punya berita asal dia lah, yang dia ambil daripada Korea Economic Daily ni. Tapi hari ni Moto One pergi tanya, dia hantar email, dia contact macam mana ke dekat Hyundai, dan dia jawab, dia kata Hyundai can confirm that it is not halting the development of its engine following recent media speculation. The group is dedicated to providing strong portfolio of powertrains to global customers, which includes a combination of highly efficient engines and zero emission electric motors. So dia bukan dia kata close R&D development center, engine development center, tapi dia macam shrink lah. Kalau saya tengok report ni, dia kata apa nama saya tunjuk asal lah, dia punya berita asal tu senang cerita. Pasal dia ada email yang dia tunjuk daripada dia orang punya bocor lah, email bocor lah kan. Email tu dah macam mana boleh bocor. So dia kata dia akan transfer most of them pergi electrification, dan dia tinggalkan sedikit staff untuk continue to work on existing engine. So I think bila kita tengok berita ni, saya, pahaman saya ialah tak akan ada engine baru lah. Engine yang dah ada ni dia akan develop. Pasal satu engine boleh tahan sampai 20 tahun. One engine family can last 20 years. There's not an issue with just some changes slightly to cam profile ke, to injector ke, to benda-benda macam intake runner. Semua tu boleh buat dapat some improvement in terms of efficiency dan apa bagai semua. Timing kan, boleh nak buat Atkinson ke, non-Atkinson ke, tu semua main timing je. Atkinson and non-Atkinson tu main kat timing je. Sebenarnya dia bukannya cerita block baru, head baru pun, you can use an existing engine, jadikan Atkinson cycle, tapi you mungkin perlukan injector nozzle yang mungkin spek berbeza, mungkin lebih halus, mungkin lebih tepat. So benda-benda tu is all about electronics. So saya rasa the same engine family yang Hyundai baru keluarkan ni boleh tahan 15-20 years. Kalau 20 tahun sampai 2040 kot, and which is when I think probably Hyundai 2035 last Hyundai kata
dia takkan jual dah kereta engine ICE. So 15 tahun tu enough, just nice for this current engine family to go on sampai ke penghujung. Dan kita kena ingat bahawa the current engine family ni, kalau kata dekat Europe adoption of EV dah tinggi, engine-engine family ni tak akan perlu jual dekat pasaran-pasaran yang susah-susah macam US dengan Europe dah. Dia akan jual dekat Amerika Selatan, dekat Afrika, dekat Asia Tenggara, dekat Rusia, di mana peraturan-peraturan pencemaran tak begitu canggih. So you can continue to sell this existing engine well into the 2030s lah. Itu saya rasa tak ada menjadi isu 2030s. Dan mungkin some countries sampai 2040 pun boleh lepas lagi, sebab tak ada pilihan kan macam mana. So I don't know whether bila Hyundai cakap ni, maksudnya memang dia tak shrink ke apalah. Dia kata it's not halting. Memang tak halting development of its engines. Dia kata tak halting development of its engines. Dia tak kata no, we are developing new engine. Dia tak cakap. Dia kata it can confirm that it is not halting the development of its engines. So betul lah, development of its engine tu in line actually dengan apa the R&D chief cakap. Dia kata kita akan ada kekalkan satu team untuk buat continuous modification and improvement untuk the existing engine. So I think this one maybe dia orang nak try to say something. And then Hyundai pun mungkin dia takut jugalah, kalau dia kata dia stop development, mungkin engine ICE dia sekarang pun orang takut beli, mungkin lah kan. So I think that's the real story kat situ lah, how this story came about lah. Musim banjir, apa kereta yang terbaik? Oh, semua kereta-kereta yang sebut semua pakai elektronik banyak. Oh. Syok bawa kereta-kereta pick up lama-lama. Hilux lama-lama kan. Itulah yang okey pun. Dia dalam banjir ni sebenarnya yang paling best diesel lah. Pasal diesel dia tak memerlukan electric ignition lah. Dia pakai compression ignition lah. So kalau pakai diesel dan pakai common rail, yang mungkin kalau pakai mechanical injection lagi-lagilah dahsyat lah kan, lagi tahan lah. Diesel, as long as you punya air scoop tinggi daripada ayak dan you kalau boleh tarik exhaust ni atas, memang boleh jalan. Enjin tu terbenam dalam ayak pun dia berjalan. Yang paling baik sekali lah enjin diesel kalau nak rendah bah. Siapa lah yang buat silabus sekolah rendah tahap menengah? Oh, macam lah habis sekolah rendah dah boleh masuk U. Saya pun tak faham. Itulah saya kata saya tak faham. Memang soalan-soalan sekolah rendah pun susah kita nak jawab. Kita jenis garuk kepala agak lah. Anak-anak boleh homework kita tak boleh jawab. Macam pening kepala agak ni. Aku ni dah jadi bodoh ke apa kan? Ini soalan darjah 3 aku tak boleh jawab. Adakah aku sudah jadi bodoh? So, pening saya tengok kan. Terkebil. Kita pun buka phone cari jawapan. Okey. Baru teringat kan. Setakat ni dah berapa banyak EV bebas cukai dah announce? Hyundai Kona, Mini SE dah, apa lagi ya bro? Okay, sat saya tunjuk lah. So kita pergi sat lah ke sini. Jadi kita masuk ke topik ni terus lah, lagi kita sambung balik. Ini ialah satu carta yang dikongsikan oleh My EV Owners Club lah, ni geng Eco Mode Passion punya geng lah. Jadi apa yang dia tunjuk kat sini ialah kita tengok carta ni menunjukkan kata bila kita rasa kereta elektrik ni harga dia akan jadi mampu milik. So kita tengok kat sini dia tunjuk kita sekarang kat 2021 kat sini lah dengan 2022 lah kan. So dia kata kat sini, tapi saya rasa carta ni carta lama sebab dia tunjuk harga masih lagi RM300,000. Dan sekarang bila saya tunjuk, you tengok harga dah jatuh bawah lah pada ni secara purata pun. Kalau kita tengok purata harga kereta elektrik yang dah ada sekarang. So saya rasa harga elektrik yang ada sekarang dah ada dekat lebih kurang 200-300, antara 200 hingga 300 lah. Ada yang bawah 150, bawah 200, ada 2. Saat kita tengok kita kira betul-betul. So saya rasa benda ni kena anjak ni kan, inflection point ni anjak pergi ke sini dalam 2024 ke 2025. Saya rasalah dia akan tolak ke sini. Cuma pasal saya ni dah tunjuk DFC, DCFC deployment phase 1 sampai 2025, phase 2 sampai 2030. So sekarang ni antara 2022 dengan 2025 ni, berapa fast charger kita boleh pasang? Ini yang kita nak tengok sekarang ni. Kalau jumlah fast charger tu naik dengan cantik, dan inflection point ni boleh pergi ke sini. Kalau di CFC charger ni memang tak boleh pergi juga, memang lambat lah, memang betul lah dia akan kekal kat sini. So saya tak berani cakap, tapi saya rasa harga ni ni yang menjadi curiosity kat sini.
So, I think the cost of the price of electric cars has fallen much faster than this one. Saya rasa Datuk Syarul Halmi buat lah prepare ni. I think the price dah jatuh faster than everybody anticipate. Cuma deployment of technology ni belum lagi. Technology advancement dah mula berlaku di mana tahap kereta mampu milik dah mula start banyak dah. Next year from China, saya rasa akan berlambak-lambak kereta mampu milik ni. Tahu? Di setakat yang kita dapat, macam Abang Eco Mode Perfection kata, Mini. Mini dah turun daripada 213 turun jadi 178. So 35 ribu turun, 35 ribu turun. So ini yang bukan satu ni je. Dan kita dapat juga satu lagi ni, iaitu maklumat ni yang jumpa dekat portal Etika Maybank. So saya tak tahu sama ada ini semua betul ke, ini estimate ke apa-apa. So untuk Hyundai Kona dah memang 149 lah, kan? Dan untuk Nissan Leaf sekarang 145. BMW iX3 270. Sebelum ni 317. Yang 181 pergi 185 ni memang asal harga tu sekarang turun lah sebab cukai dah tak ada. X3 asal 317, iX3 turun 270. Yang ni penurunan sebanyak 47,000. Yang ni yang paling banyak penurunan ni, iX daripada 419 pergi ke 313. Ini ialah penurunan 106,000. Jadi saya tengok ni saya macam heran pasal apa. Saya rasa pasal the taxation is based on mungkin invoicing lah kan, and whatever value lah. So because iX ni saya tak silap saya mai daripada China. So mungkin dia punya costing dia lain sikit lah. Mungkin that's why dia punya drop ni banyak. Saya rasa lah, tapi saya tak boleh nak confirm lah. Pasal drop ni sampai 116,000. Kan banyak ni drop ni. Kalau BMW tak mau bagi drop banyak ni pun boleh, tapi dia bagi. So drop banyak. Mini Cooper SE daripada 213 jadi 168. Tu macam cakap ni 35. Dan Tesla Model 3 plus minus 339 ni plus minus 270. Kalau tak silap saya ni plus minus ni ialah ni ialah 28 lebih lah. Harga yang perkema announce tu 28 lebih kan lah. Okey, apa kata saya kira sat lah, saya kira sat. Apa tak nampak ni saya, tapi saya kira kat calculator. Saya nak tengok sekarang ni harga yang ada ni purata dia berapa. So kita ada 1 2 3 4 5 6 kereta. Saya tak nak kira purata 1 2 mana 1 2 3 4 5 6 6 kereta. Kita tengok purata harga macam mana. 149888 campur 145000 campur 270360 campur 313630 campur 168790 campur saya bagi yang bawah ni 285 lah, 285000 sama juga bagi dengan 6. Jadi total dia 1.332 million bagi 6, 222,000. Purata harga sekarang ialah 222,000, RM111. Jadi kalau kata kita tengok balik dekat slide ni, harga dia dah kat sini dah. Nampak? Sebab purata yang ada sekarang lah, cuma ada 6 model je. 6 model, dan purata harga di Malaysia ni kereta elektrik yang dijual ialah 222,000. That's 222,000. Dia assume 150,000 dia melompat lah, kan? So saya dia rasa dia dekat sini dah lah harga tu, dah ada in between this and that lah. So saya tengok ni 2026 dan nampaknya dia dah ada dekat sini dah. So kita dah ada macam shift of like 5 years, but we don't know lah. Kereta elektrik yang lain akan datang, mungkin akan naikkan balik harga, kita tak tahu. Mungkin yang mewah-mewah kalau EQS pun dia naik balik lah, kan? So for now it's about 222, but realistically this is quite correct lah. I think around 250 to 300,000 lah average bila kita campur dengan semua-semua yang ada, kecuali kalau jenama-jenama China mula banyak masuk, kan? Macam geng Belaka dengan Chang'an itu, mana tahu dia kata okay, kita import jual dulu, kan? Kita kilang tu kita tunggu dulu lah, kan? Kita import dulu masuk. Katalah Proton pula keputusan kata ish, tak boleh jadi ni, Penin bawa turun, bawa masuk. Okay, 150,000 punya kereta elektrik, pak, jalan. Aura Good Cat masuk, pak, jalan. MG ZS EV, pak, masuk, jalan. Itu semua 150 punya range, kan? Jadi inilah dia yang tanya nak jawab dekat Eco Mode Passion. Inilah senarai yang saya jumpa.
Apa pendapat bro untuk model ICE Iconic Mini Cooper dan kalau keluar versi EV ada demand ke? Oh ya lah, kan semalam kita cerita permintaan untuk Mini yang EV meningkat dua kali ganda lebih. Peningkatan 123% ke apakah? Saat nak saya cari balik slide semalam ada ke tidak? Slide 2 hari lepas. Sebut ah ni. Bukan. Ah ni. Jadi Mini peningkatan 132% daripada tahun 2020. 23.6% Mini yang dijual 2020 adalah elektrik. So memang permintaan untuk ICE akan jatuh lah. Every time you introduce, yalah, I mean there's a certain number lah, the market size is limited. So bila you introduce EV, of course dia akan ambil setengah sale tu daripada jenama lain, dan setengah sale dia akan cannibalize your own sale lah. So ini yang bila ditanya, saya kata akan jatuh, akan datang kesan. Pengeluar-pengeluar ikonik dia kena anjak straight pergi ke EV lah. Pasal apa? Kalau kata kita nak tengok prestasi ya, dia orang duk kata macam EV ni macam tak best bawa, mungkin pasal dia tak ada engine, therefore tak ada bunyi. Tapi bila saya cerita pengalaman saya lah, saya bawa kereta Polestar tu dekat seorang kawan yang kaki kereta, punyalah dia kaki kereta, dia tak mau kerja benda lain, dia nak kerja dengan kereta juga. Jadi dia minat workshop. So dia tak kerja office, tak mau, dia nak kerja workshop juga. Dia buat business workshop punya lama ni. Tahap-tahap lah ni baru nampak cantik kan. Baru nampak sempoi. Tapi kira lama lah, susah lah kerja. Workshop bukan susah nak kerja tau, dia nak juga. Oh, susah workshop, nak jaga workshop. So dia buat juga. So dia memang kaki kereta. Saya bagi dia buat Polestar, dia pening kepala tau. Dia kata aku tak boleh nak tidur malam, teringat kereta tu. So memang kalau kita kira performance, tak kira lah you kaki ICE ke apa, boleh dah bawa sekali, you feel just the same sebenarnya lah. Tak tahulah orang lain macam mana kan, tapi saya rasa memang the fun is the same. In fact, it's more fun. Sebab every time you tekan, acceleration is immediate. Tak ada gear shift, tak ada apa. You tekan aja. Sekarang ni cuma nak kena belajar dengan pedal tu. Banyak mana you nak tekan. You tekan banyak. Macam gear 1 dia pergi. Tapi dia pergi terus. Tak ada tukar gear lagi dah. Saya bawa Kona EV version lama. Ni masa dia orang lancaran Kona EV. Dia kereta baru, belum register lagi. Tapi dia ada Kona EV yang version sebelum ni, yang bos dia pakai. So kereta tu jadi test car. Bila kita bawa Kona EV generation lama tu, dekat masa tu, dekat area Arah Damansara, baru hujah habis hujan lah. Jalan kira mungkin dalam sejam habis hujan. So jalan duk lembap lagi. Jalan duk lembap tu, anything bawah pada 50 km sejam, kalau you floor the throttle, akan ada wheel spin. So performance ada. Kalau you nak bunyi, bunyi saya tak boleh bagi. Tapi performance tu datang dengan senyap dan tak ada gegaran. So bila long distance drive, you akan rasa kurang penat. Kita jadi penat dalam keadaan, kalau you pergi tempat bising, you cepat penat. Bukan penat apa, penat mental. Pasal you punya otak, try nak filter out sebanyak mana bunyi yang tak perlu kita dengar. Itu pasal bila kita bercakap dengan orang kat tempat bising, kita ada guna fokus kan. Pasal itu your brain pun try nak filter out all this noise. So kita jadi cepat penat. Kita nak find that state of rest tu. Tu banyak kerja otak kita. Bila gegaran pun sama, badan kita bergegar banyak, nanti dia cepat penat. So NVH level rendah, kita less stressful, less tired in long distance. So sebenarnya apa cerita dia? Apa cerita dia? Memang tak nampak lah kenapa orang tak mau beli EV ni. Saya macam banyak kali sebut EV tu macam smartphone, tak payah pujuk. Dia tengok sekali kawan dia pakai, dia duduk side, dia mau dah. Kita tengok kawan kita pakai smartphone tu daripada iPhone 1 tu, dia tengok, wih, usah kan, teringin, tapi mahal ni, RM2,500 ni, wih mahal. Sekali sedap-sedap pergi dekat Cellcom, pergi dekat Maxis, pergi dekat Digi, dia kata, encik nak phone baru tak? Ha? Ha, ni ada package plan macam ni. Ha, encik sekarang package mana? Ni. Ha, package ni encik tak payah tambah apa pun, saya bagi phone baru kat dia, tapi kena sign 2 tahun. Ha? Phone free, ha, phone free, tapi kena sign 2 tahun. Ambil ya. Ha, tak fikir apa dah. Ya. Negara India ni tak ada perancangan nak bawa masuk. Mungkin ada yang India punya, okay, India punya produk ni dia macam produk China
10 tahun lepas, dia tak sampai tahap lagi lah. Tak sampai tahap. Itu pendapat saya. Hampa jangan kecil hati pula, no. Saya ingat ada satu Kia yang dapat bawa masuk dulu sebelum tukar tangan pergi ke Berjaya. Kia apa? Sonet ya, family SUV. Ah, Seltos. Kia Seltos ni, ni daripada India. Ah, ini kira Kia design kereta ni almost like a global punya kereta lah untuk Kia. Ah, ni Kia macam global car lah, tapi buat kat India. Bila kita masuk dalam tu, pasal primarily this is still for the Indian market, but the whole market kena support benda ni. So bila you masuk dalam tu, dia tak sampai lagi. Dia macam kereta China 10 tahun lepas atau kereta Korea 15 tahun lepas. Dia tak sama. Aku nak cakap macam mana pun tak tahu, tapi memang dia tak sama. Dia tak sama. Ni Kia Seltos ni, dia tak sama. Itu yang saya kata, boleh kata dia tak sama. Kaedah pengajaran macam-macam lah kena ubah sebenarnya sistem pendidikan kita. Yes, carta EV tu nanti kalau abang ikut mode passion dah update, abang ikut mode passion share dengan kita, nanti kita boleh carry lagi sekali. Saya faham yang itu memang, itu pasal saya cakap tadi, itu semua harga lama lah, kiraan lama kan. Biasa bila dah tukar cukai ni 0-0-0 dah lain lah, the game changes already. So I think that has, in terms of price, average pricing, it's been shifted at least 3-4 years lah ke depan kan. Wajib pernah datang in EV form. Bila ada EV form, you have more freedom to design the shape, you know, because the drive system is more compact, it's flat, duduk kat bawah, so you boleh make the styling more macam-macam lah. Betul eh, Muhammad Iqmal cakap sports car boleh lagi lah simpan ICE, tapi untuk kegunaan harian EV lah cerita dia. This is the attitude that most people ada pun kan. For most people, apa lagi nak dengan ICE ni kan. Harap-harap makin banyak lah model kereta EV ni boleh masuk Malaysia, biar diverse sikit. Tinggal pilih yang berkenaan je. Saya rasa tahun 2022 ni kita akan nampak lah a few models. Tapi usaha-usaha nak bawa masuk kereta tu saya rasa dah bermula lah. So kalau yang mana cepat, mungkin tahun 2022 ni boleh masuk kereta. Maybe ada 5-6 model lagi ke, tak tahu lah. Tapi 2023 tu patutnya dah banyak dah lah. Daripada semua brand yang dah ada kereta elektrik, kita patutnya boleh nampak kat Malaysia dah lah. Dan brand-brand yang tak ada di Malaysia juga kita akan nampak ada lah, saya rasa. Sebab apa? Benda ni semua tak ada seharga. Itu yang saya duk sebut selama ni pada kawan-kawan dalam industri kereta ialah, benda ni penyudahnya han ceritalah environment ke, han ceritalah apa pun, bila selling price tu dah sama dengan kereta biasa kita beli, tu je cerita dah kan. Dan di China dah ada banyak syarikat-syarikat yang mula menawarkan kereta EV pada harga yang lebih kurang sama dengan ICE. So dia punya cerita dia dah sampai takat tu dah. So kalau kita di Malaysia ni, kita dah sampai 2025 lah untuk tax free untuk CBU sampai 2023, 2024, 2025 untuk kereta-kereta yang pasang di Malaysia. So kalau yang macam Honda, Toyota yang dah ada kilang kat Malaysia ni, kena fikir macam tu lah. Mahindra tu India, ya, Mahindra India punya pajak. Gambar kabur eh, muka saya kabur ke? Kamera ni memang bukan HD lah, saya punya webcam ni saya tukar jadi kamera HD lah nanti. Oh, line internet saya slow eh, itu pasal gambar pixelated eh. Okey, mungkin jerangkung TM menyerang lagi. Kadang-kadang mereka bagi saya line slow, saya pun tak tahu, saya tak nampak, saya tak kat sini. Sorry, hari ni line saya tak power lah, nak buat macam mana.
tajuk memang saya tunggu rugi pula masuk lambat. Tak masuk lambat. Hari ni kita tak ada banyak sangat pun. Kita cerita tentang apa? Beli Tesla kat Singapura bawa masuk Malaysia. Boleh lah, tapi you nak kena keluar balik kot, takut kena cukai apa semua, isu-isu percukaian lah. Ada juga, saya tak tahu berapa lama kereta Singapura boleh masuk ke Malaysia, berapa lama sebelum dia kena keluar balik, sebelum dia boleh masuk balik. Aku tak tahu apa peraturan dia, tapi benda-benda tu semua kena tengok lah kan. Lepas tu semalam ada kawan-kawan tanya kan, kereta elektrik ni boleh masuk bah ke? Senang cerita dia, hampa pergi tengok dekat channel ni, channel Chilling with Chat. Okay, Chilling with Chat. Hampir kita tengok kat situ. Ni dia punya channel dia lah. Aku tak boleh nak run video dah. Aku tak mahu kena apa? Kena ni pula kan. Tapi aku tunjuk still picture lah. So dia buat kereta dia. Kan? Dia boh pemberat dalam kereta. Dia boh barang-barang dalam kereta bagi berat supaya boleh redah. Sebenarnya ayak ni dalam 7 kaki. So kereta dia terapung. Kereta dia terapung sebab dia lupa nak belajar Archimedes Principle of Liquid Displacement. Dia lupa baca buku tu lah. Dia kira 4,000 kilo, dia letak 4,000 pound dalam kereta dia. Dia ingat itu cukup untuk bagi tenggelam. Tapi dia lupa 4,000 pound ayang tu sikit je volume dia. So that's the Archimedes Principle of Liquid Displacement kan. So aku tak tahu berapa banyak volume, total volume, interior volume of the Tesla Model S. So basically you kena kira volume of the Tesla Model S, and then how much water is that to displace. So kata volume kereta ni, katalah, I don't know what the volume of this car is, katalah the volume of the car is apa ni ya, mungkin 3000 liter, ada 3,000 liters, 4,000 liter. Kalau 4,000 liter, then you kena ada berat 4 tan dalam kereta. Kalau you 3,000 liter volume you, the whole car must weigh more than that volume, baru dia boleh tenggelam. Pasal ayak 1 liter 1 kilo kan. So kalau volume kereta tu ialah 4,000 liter, that means kena ada 4 tan dalam kereta tu baru dia tenggelam. Baru dia boleh take care of all the buoyancy issue. Pasal dalam tu ada udara kan, dia nak tarik bagi tenggelam tu. So you need to overcome the buoyancy simply by calculating how much volume of the car is and how much water would that displace, and just put a total amount of weight so that the total weight of the car is more than the weight of the water that it would displace. Tapi dia salah kira, so kereta dia terapung. But yang nak tunjuknya, lepas dia dah terapung ni, lama ni dia sangkut. Dia ada tali kat depan tu nak tarik kalau kereta sangkut. Dia apa dia buat? Dia kereta tu selalah sangkut. Dan dia tarik dengan towing lah, boleh keluar. Tapi lepas tu boleh jalan sendiri. Nampak ni, terus jalan balik rumah. So kereta tu tak ada masalah lah. Tapi of course kereta ni specially prepared lah. Dekat dia punya connector semua, dia buat extra seal semua lah, dia buat tape semua lah kan. So benda-benda tu semua benda yang kita boleh buat lah. Sebenarnya kalau kita kata kita risau lah, katalah kita duduk dekat Kelantan, Terengganu ke, dekat mana ke, Yan ke kan, penduduk negeri Pahang lah terutama, dia kata bahaya lah ni kan lah. Sebab kepala ayak sana kuat. Jadi tak apa, kita buat tape sendiri lah kot kat kita punya connector ke apa semua kan. Mungkin macam tu lah cara dia. Bila tanya bah tu okey ke tak kan. Lambat okey, Firdaus kena tukar setting. Okey. Cuba contoh negara yang ada kereta Marhain. Lepas tu macam mana pengguna punya respon? Tinggal terus ICE kan macam mana? Okey, so negara yang dah tinggalkan ICE ialah Norway lah. Norway ya. Jadi Norway kereta dia harga taklah murah sangat. Tapi dia orang pun duit dia kuat. So dia boleh afford nak belilah. Kalau nak tengok kereta yang negara yang banyak kereta elektrik mampu milik ialah China lah. Dia ada Wuling Hongguan yang harga dia kurang daripada RM20,000. Belah-belah je. Tapi dia mini EV. So dekat China ada banyak mini EV. Tu pasal juga bila kita tengok tadi. Sana.
3.3 million this year. So ni dia punya estimate lah. Ni Canalys punya estimate in January hari tu lah. So kita tengok sat. So dia per target tahun 2021. Ni estimate ni tahun 2021 tu January dia per estimate lah. So kita tengok sat lah. So yang ini dia per estimate mungkin dalam 2000 lebih lah, 2 juta, 2 juta setengah mungkin macam tu, atau kurang sikit lah, mungkin dalam 2 juta lah. Tapi tahun ni sebenarnya China cecah 3.5 juta jualan. So dekat sini je dia dah lari dah. Sebab bila tahun 2020 tu banyak kereta-kereta elektrik mampu milik mula keluar, dan bila tahun 2021 kita ada model macam BYD Dolphin, Aura Good Cat, BYD Han, banyak-banyak model-model yang kiranya boleh fikir dah, boleh fikir dah. So dia orang punya estimate adoption rate of EV ni, this is last year punya numbers lah. Last year punya numbers semua tak boleh pakai tau. Because by the end of 2021, kita dah nampak it's not a linear growth. Dia naik jadi exponential dah. So from 2021 to 2025, nanti kan mereka, the industry will always refix balik nak bagi linear. Even though dia tengok exponential, dia akan kata, eh tak kot, linear. Nanti 2021 tu dia naik exponential, tak linear. So this number semua, kita kena tengok ni eh. Bila dia naik ni, yang ni naik dekat 2021. Tukar 2020, sebenarnya dia naik kat sini. So this adoption rate will probably hit 50% in 2025 for China. Aku rasa lah, in China it could be 2025. Sana, how many cars, how many percent of cars sold in China EV? Nampak tak? 2020 kuning ni, 2021 dia punya lonjak dia, tak ingatnya. Almost every month double. Almost every month double. So China ni, kalau kita nak tengok, China lah di mana kereta elektrik mampu milik. Di Norway, kereta elektrik tu mahal tapi gaji dia besar. So mampu milik. Bila mampu milik, memang adoption rate naik. Tahap mampu milik itu berbeza-beza di setiap negara lah. Kalau kita tengok UK punya sales figure, saya tunjuk sat UK sales figure. Ini UK punya numbers ha? Dan tengok 2021 punya melonjak macam tak ingat lah. Daripada 2020 biru. Mereka macam 2020 tu dah start naik sebabnya. 2019 lah. For the UK, in 2020 was the year bila dia start nak meletup dah. Okay, so tengok sah ha? Ada mana ni, ni tengok baru masuk akal, nak tengok ni sat. So ni kat UK eh, kat UK eh, this is in the United Kingdom. Bila kita tengok annual car registration shrink eh, shrink diesel punya sales ah, 2020 15,000, 2021 tinggal 5,000, 67% shrink. Mild hybrid diesel shrink 32%, petrol shrink 28%, mild hybrid petrol shrink 6%,
BEV naik 26%. Plug-in hybrid shrink, hybrid EV naik. This is for December. Year to date, minus 48. Mild hybrid naik. Petrol jatuh 15, mild hybrid petrol naik. BEV, the whole year. But December dah nampak trending dia lain kot lain lah. But ni 76% for the year. PHEV, dah. Nombor 1, Vauxhall Corsa, 40,000. Nombor 2, Tesla Model 3, 34,000. Beza harga 3 kali ganda tau sebenarnya. Daripada sini, pergi ke sini, beza harga around 2.5 to 3 times. And yet, this one, 34,000. Yang ni, 40 je. That means, ramai orang tapi beli yang ni. Daripada mana kita tak pasti. Where are these people coming from? Mini hatch. Ni nombor 2 ni, Tesla Model 3 ni, in the UK. Lepas tu Mercedes A-Class. Ni semua nama-nama besar ni. Polo. Golf. Golf pun 330 je. Qashqai. Puma. Ni semua kereta mampu milik. Yaris. Ha, tak mampu milik tu nombor 2. Dalam ni kita dah sampai satu tahap di mana orang dah nak kereta elektrik tau. Jadi kita tengok kadang-kadang conversation tu orang kata kalau kereta elektrik tu harga dia 10% lagi tinggi pun kita ambil juga. Hari itu saya tunjuk video autocar. Dia buat comparison Corsa, Corsa ni lah. Corsa biasa dan Corsa EV. Perbezaan harga lebih kurang dalam 20%. Tapi bila you kira your whole running cost over 5 years, you punya savings, walaupun beza tu 20% tadi tu, lebih kurang dalam 4,000 harga. Pasal harga yang biasa 20,000, yang ni 24,000. Ni mid-spec dengan kereta lah. Harga lebih pada 4,000, tapi penjimatan tu 6,000 lebih. So, you actually save 2,000 in the overall picture of things, even bila you beli kereta yang lebih mahal, EV. So, kita dah sampai tahap di mana kalau kereta EV tu dia punya harga lebih daripada 10% lebih tinggi pun, kalau kita congak balik, it could still be worthwhile. Sebab saya kira, saya punya penjimatan kos minyak, kalau kita pakai elektrik, kan? Bil elektrik aku naik lah. Tapi, kenaikan bil elektrik tu masih lagi menunjukkan penjimatan. Sebagai contoh, kalau saya isi minyak kereta, saya isi 100 seminggu, 400. Tapi, saya punya bil elektrik hanya akan naik dalam 250 macam tu. So ada penjimatan 150 sebulan. 150 sebulan kali dengan 12 bulan dah 1,000 lebih, kan? Kali dengan 4 tahun dah dekat 6,000. Campur dengan penjimatan, katalah penjimatan dari segi maintenance lagi. So kalau beza harga kereta tu, berapa yang baru kita make sense lah. That's why benda ni sekarang tengah jadi macam tu lah. Yang compact adalah sikit lah. Betul lah. Cuma dia cerita ni dia akan start to snowball. Bila kereta, company-company kereta panik, dia akan snowball. Dia akan cepat-cepat try nak buat. Jadi ada yang akan kantoi. Itu je cerita dia. Siapa yang dah memang plan, dia akan okey. Siapa yang bila tergedah baru nak buat, kan, nak terberak baru nak gali lubang, memang kantoi. Tak, memang dia, pasal cerita dia tadi, Chilling with Chat tu, dia nak tenggelamkan kereta jadi submarine. Dia punya cerita-cerita ialah nak tenggelamkan kereta tu masuk ke bawah. Tapi kalau you nak buat macam tu, you kena tahu basic physics itu je lah. And the basic physics that you need to know when you deal with water and how much, how you want, where do you want it to be lah. You kena belajar macam mana orang buat submarine lah. Bukan you tak boleh duduk dalam air. You can have neutral buoyancy. So you sink your submarine sampai 200 kaki and then you ambil udara sikit balik so that neutral buoyancy, dan you submarine stay kat situ. Dia tak naik, dia tak turun. Betul kan? Kalau you ada positive buoyancy, dia akan naik. You ada negative buoyancy, dia akan jatuh. Neutral, dia stay. Kalau you positive buoyancy, you terapung di atas permukaan air. Neutral density, you boleh ada buoyancy, you boleh berada di dalam air tapi tak tenggelam dan tak timbul. Ikan macam tu. Kalau you ada negative buoyancy, you akan tenggelam. So dia nak kena ada negative buoyancy. Tapi dia tak ada negative buoyancy sebab tak cukup berat lah kereta dia. Kalau EV punya persen lagi banyak dari ICE, makin susah lah stesen minyak.
Tak, stesen minyak semua kena berubah lah. Di UK ada stesen minyak yang pertama yang convert pergi jadi tempat charging 100%. Convert jadi tempat charging dah. Benda ni akan berlaku, bila dia akan berlaku, dia akan berlaku dengan pantas lah. Sebab kita pernah buat kiraan hari tu, Petronas belanja 500 juta setahun on dia punya retail side untuk upgrade, untuk itu, untuk ini. 500 million is a lot of money. Ha? 500 million is a lot of money. Katalah kita assume charger yang untuk 100 kilowatt, 70 kilowatt ke 100 kilowatt tu dalam 150 ribu lah. Kata canal. Mewah lah 150 ribu lah. Yang elok om ya. 100 kilowatt, 150 ribu. Campok lagi. Cost of installation, katalah bagi lagi 50 ribu. Kan? So 200 ribu. Tambah lagi kuat atas. Anything else lah. Extra lagi. Kita kira 250 ribu lah. Satu. High speed punya charger yang 100 kilowatt jam, 1 kilowatt punya. At 250,000, kalau kata mereka belanja 500 juta setahun, so kita bagi dengan 250. Setahun Petronas boleh pasang 2,000 fast charger dalam masa setahun. Itu Petronas. Katalah we assume the rest of the industry also spend as much as Petronas. So daripada 1 bilion mereka belanja on upgrading pump, ganti pump, upgrade kedai apa semua. So the whole of the petroleum industry can afford to replace around 4,000 pump, 4,000 pump pergi ke electric in 1 year. Kalau kita dapat start tahun ni, tahun 2023 kita dah ada, mula 2023 kita dah 4,000, habis 2023 kita dah 8,000. Habis 2024 kita dah ada 12,000. 2025 kita dah ada 16,000 pump charger. 16,000 charger dah kira boleh lah, kan? Boleh lah. Kata kita ambil masa 10 tahun, kita boleh tukar lah semua 40,000 petrol pump tu jadi ni charger. Semua high speed 100 kilowatt ke atas, kan? Dan yang dekat kawasan perumahan semua, you pasang the wall box 22 kilowatt. 22 kilowatt for most cars. Sekarang ni kereta kadang battery capacity 100 kilowatt hour. Semua tu pembaziran. Kereta perlu lebih kurang 50, maksimum 60 kilowatt lah hour punya battery. Kalau ada 22 kilowatt punya charger, 3 jam dah penuh dah. You balik rumah pukul 5, kata you kerja 9 to 5, you balik rumah pukul 6, you cucuk pukul 9 dah habis, cabut, simpan kereta. Kalau you duduk dekat apartment lah, pergi tak kat parking you pula. Ataupun kalau tiap-tiap parking lot dia boleh bagi pasang, dan dia cucuk aja, habis cerita. Itu satu pembaziran juga. Lebih elok lah kalau kita berkongsi. Tapi kita faham lah, semua tak mau kongsi kan. Ha. Kalau you duduk kat rumah lebih senang lah. You ada 3 kereta, first kali balik cucuk dulu, habis yang tu cabut pula pergi cucuk kereta kedua, lepas tu habis pula cucuk kereta ketiga. Esok pagi semua kereta dah full bateri. Takkan nak cucuk hari-hari. Bukan perlu cucuk hari-hari kan. Bila bateri dah turun 15% baru kita cucuk. So bukan hari-hari kita nak cucuk. So kita pandai rotate lah. Hari ni kereta hang punya, nusa kereta ni punya, kereta ketiga punya. So satu charger kat rumah boleh support lah 3 kereta, tak ada masalah. Pasal kalau seminggu kita kena charge 2 kali, ada 3 kereta, kali 2 baru 6. Baru ada 6 hari yang kita perlu charge. Ada satu lagi free day charger tu tak pakai. Dan kita pakai tu pun hanya dalam 3 jam kalau 22 kilowatt lah. Paling kuat kalau 100 kilowatt itu 5 jam sehari pakai tak. So it's not itulah. Ui juga kalau kita drive belah kanan, kalau tidak mudah-mudah produk di China. Betul lah, itu salah satu kerugian kita lah. Kita right hand drive lah. Kalau left hand drive cukup-cukup senang. Ni ada satu berita menarik eh. Mereka kata GMC Hummer ni boleh buat wheelie. Power banyak sangat. So mereka kena adjust bagi kurang power sikit supaya dia tak wheelie. Takutlah kan lah, wheelie kat atas jalan bahaya. So ni bila orang kata kereta elektrik ni tak shock, saya pun tak tahu nak cakap macam mana. Saya ni gila kereta sejak tahun 1980. Saya umur 10 tahun saya dah gila kereta. Dulu saya beli majalah Autocar tu tiap-tiap minggu. Daripada UK kan, dia main sebulan lambat, tiap-tiap minggu saya beli. Zaman tu RM7-8, kau banyak duit lah zaman tu. Bila saya pergi UK study tiap-tiap minggu, beli tak miss.
magazine keluar hari Khamis, hari Khamis saya beli. Hari Khamis pukul berapa dia sampai? Hari itulah. Eh, hari Rabu dia sampai, pukul berapa? Hari itulah saya beli. Dan balik Malaysia, balik pun beli juga car and driver, road and track, autocar. Mesti tak tinggal. Saya kaki kereta, tapi bila saya bawa EV, saya katakan sebenarnya tak ada apa kerugian sangat bila kita beranjak ke EV. Itu pendapat saya lah, orang lain mungkin tak setuju. Tapi dari segi excitement pada saya, tak ada apa yang hilang. Dan kawan saya yang tokai workshop tu pun tak ada apa yang hilang. Dia sampai tak boleh tidur malam. Tak ingat. Itu gengen kaki kereta saya pun kaki kereta juga. So, engine tu kita dah suka lah. Dia memang ada feel lebih. Betul. Tapi nak tahu apa yang ada feel lagi lebih tak? Kuda. Kalau you naik kuda, dia punya feel 1,000 kali lagi banyak daripada you bawa kereta. Saya rasa anjakan feel tu daripada kereta pergi ke kereta elektrik hanya kurang 1/2. 50% je loss. Daripada kuda kita main ke kereta ni, loss dia punya banyak. Kalau you pernah naik kuda lah ni, you akan tahu lah kuda tu shock dia macam mana. Pasal dia benda hidup. Lagi feel dia. Kalau kita nak cerita feel lah kan, kalau kita nak cerita kecekapan, efisiensi, dan tak boleh lawan lah dengan kereta, dan tak boleh lawan kereta elektrik lah. Ni ada satu berita yang cukup menarik lah. Semalam saya nak carry berita tapi saya lupa. Satu company British Lithium ni, dia kata dia dapat ekstrak lithium daripada granite. So kalau kita ada di sini lithium clay, boleh guna kot cara ni. Saya pun tak tahu macam, tapi dalam granite nampak macam kira maksudnya apa, tak tahu maksudnya murah ke, maksudnya senang dapat ke apa, saya tak tahu. Tapi dia kata British Lithium extract lithium from granite. Tak faham, saya tak ada konteks ini ya. Tapi saya tunjukkan berita ni lah. Kalau ada kawan-kawan yang lebih pandai, boleh cerita kita. Lepas tu ni, saya nak tunjuk sikit yang Audi punya ni. So, ni berita ni dah lama je lah. Dalam bulan 12, tengah tu lah. So, Audi tunjuk dia punya ni. Charging hub ni. So, saya nampak ni macam kita duk kata, kawan-kawan pun selalu tanya. Macam mana bila kalau kata, apa nama tu, kereta elektrik ni, kedai minyak macam mana? Kan? Dealer macam mana dapat tak ada maintenance? Ha, kita tengok satu video ni, kita tunjuk tengok macam mana. So Audi punya idea charging hub ni, this is what I think untuk masa depan. Nanti kawan-kawan yang dealer, dia kena buat benda macam ni lah. Kan? You ada dealership kereta, you buat charging hub. Cuma kat sini saya nampak dia punya konsep ni terlalu brand centric. So dia semua Audi, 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 Audi. Which is nice, which I think you should have certain level of brand control. Tapi selain daripada tu, dia tak boleh ada macam tempat lepak je. Saya rasa lebih elok kalau dia ada tempat retail. Maksudnya orang boleh buat sesuatu lagi kat situ. Pasal berapa lama kita nak boleh duduk minum kopi lah kan? Takkan setiap kali nak duduk minum kopi lah. Tapi you bayangkan lah, kalau kata dekat KL ni ada 30 ataupun ada 100 proton punya charging hub. Dan setiap charging hub tu mungkin kat dekat satu tempat ni dia ada kedai runcit. Yang kat belah sana ada kedai DIY. Yang kat belah sini ada restoran. Kita boleh pilih lah hari tu kita nak buat apa sambil kita charging kan. Mungkin hari tu kita nak charging tu, kita nak kena beli barang dapur apa, kita pergi tempat yang ada barang dapurnya, kita pergi beli sat. Habis kita beli setengah jam, 40 minit masuk kereta dah full, 80% dah okey, boleh jalan dah. Hari tu nak pasang frame gambar ke, baru beli barang kat IKEA, lupa nak beli tools ke, pergi cari kedai hardware kan. Hari tu nak bawa family pergi makan ke, kena memang time hari tu nak cat tu hari Jumaat. Hari Jumaat biasa hampa bawa family pergi makan malam kat luar ke, okey, pergi singgah saat makan kan. Habis makan, kereta pun dah cat balik. Tokai kedai makan, yang dulu tokai dealer Proton, boleh dapat duit makan kita dan duit charge kereta bateri. Macam tu lah. Saya rasa ni lah masa depan dia. Petronas pun kena fikir benda-benda macam ni lah kan. Sebenarnya kalau kita kata susah lah kita nak kena atok hidup kita ikut kereta. Tapi sebenarnya sekarang ni pun kita atok hidup kita ikut kereta.
bandaraya kita bukan bandaraya yang direka bentuk untuk manusia. Boleh jalan kaki ke? Kita bandaraya kita tak macam bandaraya di Eropah, di mana senang nak jalan kaki. Kita bandaraya kita ialah bandaraya untuk kereta, sama macam kat Amerika. So kita atok hidup kita ikut kenderaan kita sebenarnya. Dah memang berlaku pun. Memang kuda feel best. Seronok tuan kuda rasa tak penat. Dia turun atas tanah, menggeletar kaki. Ha. Betul tak? Ha, saya dah cakap dah. So bila cerita feel tak feel ni, the drop daripada kuda pergi kereta tu lagi jauh. Dan walaupun drop daripada kuda pergi kereta tu lebih besar, 13 tahun saja dah habis. Mari kita tengok, tunjuk gambar tu lagi sekali ya. Ha, ni dia. Ni gambar lah. This is the year 1900 lah. Tengok ni, ni gambar ni ya. Tu ya, year 1900 saya pergi besar tengok. Nampak tak? Okay. This is 1900 lah. This is 1913. 13 tahun lah. Okay. So this is 1900, ni gambar ni tadi. Satu je kereta. Lain semua kereta kuda, nampak ah? Nampak ah? Okay. Ada gambar besar ni ya. Sat. Ha ni. Ni 1913. Pada tahun 1913 semua dah kereta biasa, kecuali tu ada satu kereta kuda. Lama tengok kita ni nampak kereta kuda. 13 tahun saja dia memerlukan masa. Okey. Hang rasa-rasa masa tu mahal dah kereta-kereta ni semua banding kereta kuda. Tapi memerlukan 13 tahun saja. Tu pasal lah ni bila kita tengok industri kata 2040, 2050. Kan, orang kata 2040, 2030 baru nak, saya tak nampak lah. Mungkin dia cerita sama ada dia nak masuk tak masuk ni sebenarnya bukan bergantung kepada VinFast saja, juga bergantung sama ada orang kat sini sanggup nak ambil ke tidak kan, nak sambut. Kalau nak suruh VinFast masuk sendiri, saya rasa dia orang mungkin belum ada capacity. Sebab VinFast ni sekarang okay, saya nak sebut lagi sekali ya. Kenapa VinFast tunjuk banyak sangat kereta eh? VinFast CES. So ni VinFast kat CES lah. VinFast tunjuk 3 kereta. Saya tak tahu how, which cars are already in production, which cars are concept. Yang saya rasa yang inilah yang production. Yang concept saya tak tahu. Saya tak tahu yang manakah semua dah production, saya tak tahu. I don't know. Okay? I really don't know. Kita baca asal story dia. So dia ada 2 model yang ada, dah running. Dia berarti 3 konsep yang dia tunjuk lah, 3 new ones yang dia tunjuk lah. So 3 ni yang baru lah kot semua kan. Jadi macam kenapa VinFast tunjuk kereta-kereta ni semua dekat CES, dekat Consumer Electronics Show. VinFast is trying to get US listing.
So VinFast is planning to get US listing. So untuk US listing, dia nak kena bagi cantik lah. Kan? Kena bagi cantik lah. So dia nak kena start masuk kat US, start jual kereta, dapat listing. Kalau tidak pun, at least tunjuk produk-produk ni and get listing cepat-cepat. Ada company pada China tak ada pun jual produk kat US tapi dapat listing kat US, bawa balik duit pergi buat kereta kat China. So ini adalah salah satu sebab dia lah. Dia tunjuk ni semua supaya dia boleh dapat duit investor nak buat kereta dia. Tapi apa cepat dia boleh buat dan berapa banyak dia boleh produce, kita masih lagi tanda tanya. Tapi betul lah kata you. Kalau kita tengok ni memang lengkap dah kereta ni, nampak kan, nampak macam real lah. Mungkin dah real, mungkin dah ready. Sama ada dia nak masuk ke Malaysia. Charging sekarang ni kena charge ikut macam parking. Tengok setengah tempat yang ada macam low speed charger tu, dia masih lagi free lah. Masih lagi free lah. Ataupun murah lah, dia dapat subscription kan untuk green tech apa semua tu, charge EV semua tu. You subscribe mana dia dapat charge lah. Setengah tempat bagi free, macam dekat Pekema punya showroom, dia dapat free charging. Macam dekat kedai-kedai minyak, dia orang charge ikut minit. Bawa minit dia kena charge berapa sen untuk setiap minit. Sebab dia orang tak charge ikut kilowatt hour, pasal dia orang belum dapat lagi kelulusan untuk charge ikut kilowatt hour. Pihak berkuasa sini kena bersedia bila EV dah meluas, terutamanya pejalan kaki dan OKU. Lagi satu, driver baru mesti ada kes kereta masuk kedai atau rumah. Perubahan ni sebenarnya cukup besar yang akan berlaku ni. Perubahan elektrik tu satu hal, perubahan kereta tanpa pemandu lagi satu hal. So untuk elektrik ni, memang the town planner kena fikirlah macam mana nak solve the charging problem. Kat mana nak letak charger. So all this thing, kalau rasa kalau you town planner, you pergi conference town planner tahun 2 ni, akan cerita benda tu je lah. Pasal ni satu masalah besar yang perlu diselesaikan. Besar pengguna bukan sentiasa memerlukan fast charger. Fast charger tu juga tidak bagus untuk bateri. At least the lithium ion biasalah. Yang LFP tu nampaknya macam okey je nak pakai fast charger pun. So as the battery development is moving forward, so people in town planning, in economic planning semua kena tengok benda tu, kena tahu dan faham. Kalau tidak, mereka tak boleh nak plan. Kalau mereka tak boleh nak plan, kita semua jadi kacau, cacau merba. Dia kena ada seorang yang take the lead lah. Dari segi organisation ke apa ke, take the lead, tengok the market, naik sikit scope the market kan, tengok jauh sikit medium term, then try tengok wireless charging. Mungkin kalau dia boleh dapat high level of efficiency without so much losses in power transfer, yes, saya setuju. Bila saya tengok live awak ni kan, saya rasa kereta elektrik ni untuk mahir tak sampai 5 tahun je. Saya rasa tak sampai 5 tahun. I think tak sampai 5 tahun. Tapi mungkin ngam-ngam 5 tahun. Tapi dalam tempoh 5 tahun lah. So mungkin 2025 dah nampak dah. Saya rasa 2024 kita boleh nampak dah lebih banyak kereta dalam harga 100 sampai 150,000. 2025 tu dah memang kereta yang 100,000 ke 80,000, macam tu. Mungkin lebih awal lagi pada tu. Okey. Hari ni saya dah kehabisan bahan berita, pun dekat sejam setengah juga. Apapun, saya ingat Hajiman lah, kita bagi habis awal sikit lah. Terima kasih kawan-kawan kerana mai duduk sembang dengan saya. Kita, kalau ada apa-apa yang you nak saya bangkitkan, macam ada kawan kita minta cerita pasal bateri apa semua, saya tengah duk usaha hasilkan, nanti kita akan sembang. Mungkin untuk minggu depan kita boleh bawa berita tentang siapa ada kuasa bateri dekat mana, you know, cerita pasal bateri lah kan. Nanti kita akan Aura Good Cat, betul. Saya pun tengah kerja Aura Good Cat ni. Kalau ada apa-apa berita Aura Good Cat ni, saya cerita kat hangpa. Nah, saya cerita kat hangpa. Okey, tolong saya sikit, tolong saya tekan butang like, kongsi dengan kawan-kawan dan ajak kawan-kawan mai. Kita punya live tiap-tiap hari Isnin sampai Jumaat daripada pukul 10 malam. Nah, lepas itu tolong saya sikit tekan butang subscribe dan tekan butang loceng lah, supaya bila kita buat naik video pun apa dapat notifikasi. Dan kalau boleh tengok iklan tu, jangan skip lah, no. Tolong saya sikit lah. Okey, Pemandu Malaysia, Pemandu yang Berhemah, kita jumpa lagi minggu depan, insya-Allah, insya-Allah.